Aline Gitsyang. Betul-betul soalan. Nomor 2, silakan Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ibu Timo. Soalan Jaya, Penjaga Rasuah Malaysia SPLM masih lagi menjalankan siasatan ke atas kes zon bebas pelabuhan Kelang PKFZ. SPLM telah pun mengambil keterangan saksi-saksi yang terlibat dalam kes ini. Dan pada masa ini, seperti Yang Berhormat Potimo sejak maklum, terdapat 3 orang bekas pegawai PKFZ telah pun dihadapkan ke mahkamah untuk menjawabkan pertuduhan yang melibatkan amount keseluruhannya ringgit Malaysia lebih daripada 200 juta. Dan SPLM hanya menjalankan siasatan yang berkaitan dengan elemen-elemen kesalahan rasuah di bawah bidang kuasa Suan Jaya ini saja. SPLM tidak akan berkompromi dalam tindakannya memerangi jenayah rasuah. Dengan erti kata lain, there will be no stone unturned, dengan izin Tuan Dipertua, dalam menyiasat jenayah tersebut, tidak kira sama ada mereka, tidak kira siapa mereka dan kedudukan mereka. Sekian, terima kasih. Semua cakapan manis, siasat sehingga bila hari kiamat. Semalam saya bertanya, adakah Menteri dah terang apa lagi? Tanya sama ada hari skandal Big Jawa Gap Jawapan daripada Menteri terang apa? Sengaja tangkap PKS dan Jemodan. Adakah ini dead and buried? Oleh kerana bukankah benar bahawa apabila peguam negara mengumumkan pendakwaan apa orang, bukan 3 orang, dengan IGP dan pun Persejaya Ketua Penggerak SPRM, beliau ada kata bahawa inilah just tip of the iceberg. Ini bukan kata saya, peguam negara. The tip of the iceberg, there are still several stages of investigation into this case. I've decided to prefer to charges against these individuals as I could not wait for the authorities to complete their investigations into the whole scheme, as that will take a long time. Other individuals will be charged in stages. So the enam bulan. Charged in stages. Where are other individuals? Apa yang kita dah dapat daripada jawapan ialah kosong. Jawapan yang kosong. Oleh kerana apa peguam negara kata, this is the first phase of the investigation, and there will be more. There are lots of issues involved. Legal and factual. Soalan. Not only complex, but require substantial amount of hours of evidence gathering. Dan Public Accounts Committee, bukankah Public Accounts Committee pun ada buat perakuan? Kita dalam soal jawab, Yang Amat. Saya minta Yang Amat kemukakan soalan. Public Accounts Committee buat perakuan bahawa sebagai contohnya, 3 surat sokongan yang dikeluar oleh Dato' Sri Chang Kong Choi, Menteri Pengangkutan, ada merupakan kesalahan, bersabit kesalahan jenayah pecah amanah. Criminal breach of trust di bawah Section 409 yang dibaca bersama dengan 409B kanun kesiksaan. Kenapa kes macam ini belum dibawa ke mahkamah? Dan adakah oleh sebenarnya skandal PKFZ ada di dead and buried? Semua pun apabila yang berbahagia ketua peguam negara ada ditanya, sama ada orang-orang yang akan didakwa termasuk KDSB Chief Executive CEO yang ada di sini dan pun peguam Menteri Pengangkutan, dia kata bahawa siasatan dilanjutkan. Kenapa? Adakah ini dead and buried? Dan oleh kerana yang dibayangkan oleh Yang Amat terlalu panjang jalan baru. Ya, cukup Yang Amat. Ya. Tak ada kebenaran bahawa Menteri Pengangkutan bekas ditumbang oleh kerana unsur anasir-anasir yang menentang siasatan PKFZ. Saya tak faham soalan itu. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ibu Timo. Seperti Yang Berhormat sudah maklum bahawa untuk pendakwaan menjayakan mentuduh seorang dalam mahkamah, pihak pendakwaan mesti nak menunjukkan keterangan yang kukuh and to prove the case beyond reasonable doubt.
sekiranya keterangan tidak mencukupi dan siasatan hanya dijalankan mengikut nafsu daripada pihak macam pasirlah, macam pasirlah dan hanya mengeluarkan keterangan yang dikatakan ke hearsay evidence di dalam mahkamah, maka mahkamah boleh mengelakkan keterangan tersebut. Dan sekiranya mahkamah membebaskan seorang petuduh dari apa-apa kes, misalnya daripada kes yang begitu oleh kerana siasatan yang tidak melengkapi, maka saya rasa pihak pembangkang akan mengatakan ini dan itu terhadap mahkamah. Jadi berilah peluang kepada pihak SPRM untuk menyiasat perkara ini. Seperti yang berhormat sedia maklum telah pun duduk lama di Dewan Yang Mulia ini, bahawa kes pewajar pun telah pun mengambil masa kurang lebih saya dipahamkan 9 tahun untuk diselesaikan. Jadi dalam perkara ini sekiranya tidak ada keterangan yang kukuh untuk mendakwa seseorang, jadi nanti sia-sia saja kita pergi mahkamah untuk mendakwakan mereka. Itu saja soalan saya. Yang amat terang.